sekarang jom saya tunjukkan macam mana nak buat coklat ganache yang cantik dan berkilat macam ni. Tapi sebelum tu jangan lupa follow. Okey, untuk buat coklat ganache hari ni kita tak gunakan whipping cream yang liquid tu, tapi hari ni saya akan gunakan whipping cream powder. So, tapi powder ni kita larutkan dahulu dengan air. Dan juga coklat kita guna coklat compound, kita akan cuba gunakan coklat base powder daripada Mixlar. Okey, menariknya coklat ni sebenarnya kandungan koko dia agak tinggi juga tau korang. Kalau korang boleh tengok ada 42% koko content. So, coklat ganache kita dah pekat macam ni. Dah boleh tutup api. So, butter akan jadikan kita punya ganache ni nampak lebih berkilat. Dan kalau nak rasa lagi berlemak, korang boleh gunakan salted butter. Nak cakap coklat. Itu ada coklat kan? Sedap. Memang lemak, berkrim dan rasa coklat yang strong. Korang jangan lupa save video ni dan jangan lupa try. Bye-bye.